Berikut adalah 5 model kereta nasional yang paling gagal pernah tercatat dalam sejarah otomotif negara kita sejak tahun 1985. Ada sesetengah model yang gagal kerana desain yang buruk. Ada yang gagal disebabkan konsep dan teknologinya yang tak tepat pada era waktu tu. Mungkin terlalu cepat untuk jadi yang berbeza. Ada juga yang gagal kerana reliability, kos penyelenggaraan yang mahal, langsung tak masuk akal kalau bandingkan dengan kategori model tersebut. Dan yang paling teruk sekali, gagal disebabkan persepsi. Akhirnya, syarikat pengeluar kereta terpaksa menanggung rugi berjuta-juta ringgit daripada segi kos buatan, vendor, R&D dan macam-macam lagi di atas kesilapan individu atasan si pembuat keputusan dan kegagalan dalam memikat hati para pembeli. Ini adalah 5 model kereta yang gagal teruk. Sebelum tu, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Nombor 5, Proton Seyvi. Tahun 2005, serentak dengan pelancaran Pro 2 Myvi, Proton juga melancarkan sebuah model paling berteknologi mereka pada waktu tu, model terulung iaitu Proton Seyvi. Tahun pertama Seyvi dilancarkan, ia mendapat sambutan yang sangat hangat. Seyvi terkenal dengan kereta paling jimat minyak dan ketahanan kerangka yang keras dan kukuh pada waktu tu. Seyvi adalah sebuah model yang sangat-sangat baik kecuali daripada segi rupa bentuk, sebab Proton Seyvi antara model pertama yang memperkenalkan teknologi AMT pada era tersebut, iaitu Automated Manual Transmission daripada Renault. Satu benda baru dan asing buat rakyat Malaysia. Seyvi pernah dieksport ke Australia, United Kingdom, Singapore, Taiwan, Thailand dan Indonesia. Dan agak memeranjatkan, Seyvi sebenarnya agak popular di setengah kawasan di United Kingdom. Dengan kerangka yang kukuh dan jimat minyak dan berteknologi AMT, Seyvi pernah mendapat beberapa award daripada negara-negara luar seperti Car of the Year di 2 negara Asian, Best City Car di Indonesia, Thailand's Top 10 Cars 2008 dan Malaysian Book of Record dengan mencipta rekod kereta paling jimat minyak iaitu dengan purata minyak 24 km per liter. Wow, kereta-kereta zaman sekarang, Azia, Myvi pun susah nak dapat 24 km per liter tu. Memang betul-betul jimat. Tapi disebabkan feedback daripada pengguna sedia ada tentang masalah Seyvi waktu tu dengan kos alat gantinya yang mahal untuk sesebuah kereta compact, angka jualan Proton Seyvi mula menurun. Tak guna jimat minyak sekalipun kalau kos maintenance hancur. Dan Proton pernah membuat recall yang melibatkan kepada 34,000 unit Seyvi disebabkan beberapa parts yang bermasalah. Angka jualan semakin merundum tahun demi tahun. Selera pengguna lebih kepada Pro 2 Myvi pada waktu tu. Proton akhirnya akur. 2010, mereka terpaksa menghentikan production Seyvi yang masih banyak lagi lambakan stok-stok Seyvi tahun-tahun sebelumnya. Akhirnya, Proton Seyvi terkubur tatkala Myvi sedang bermaharajalela dan menjadi jaguh di atas jalan. Nombor 4, Arena. Proton Arena diperkenalkan pada tahun 2002 atau dikenali sebagai Proton Jambak di United Kingdom, Taiwan, South Africa dan Australia. Ia adalah sebuah mini pickup truck berasaskan platform Proton Wira di mana ia dipacu dengan 2 roda depan, mempunyai 2 pintu dan 2 tempat duduk sahaja. Proton Arena lebih popular di luar negara berbanding di negara kita sendiri. Disebabkan permintaan pasaran Malaysia terhadap pickup truck pada waktu tersebut masih kurang, tambahan lagi dengan practicality-nya yang kurang baik, sebuah pickup truck tapi rendah dan hanya memuatkan 2 orang penumpang sahaja. Siapa nak beli? Proton Arena sebenarnya bertahan lebih 1 dekad di British sejak 2003, namun hanya beberapa puluh ribu unit sahaja pernah terjual dan majoriti Proton Arena yang terjual adalah di pasaran United Kingdom. Namun ianya jauh daripada cukup dan menjadikan Proton Arena satu lagi keluaran kereta nasional yang gagal. Nombor 3, Proton Tiara. 1996.
Proton kini sudah mencapai umur 10 tahun sejak dilahirkan pada 1985. Lalu, Proton mengorak langkah baru dengan menjalinkan usaha sama dengan syarikat daripada France iaitu Cetrion, yang mana sebelum tu segala usaha sama dan taat setia Proton hanyalah terfokus kepada isteri pertamanya sahaja iaitu Mitsubishi. Mungkin Proton fikir Mat Salleh lagi cantik daripada Jepun mata sepet. Maka dalam hubungan sulit di antara Proton dan Cetrion, terhasillah bayi perempuan Tiara. Tiara didatangkan dengan enjin 1.1 liter dan yang paling menyedihkan sekali, Tiara hanya datang dengan transmisi 5 speed manual. Manual sahaja. Automatik tak ada. Disebabkan alat gantinya yang sangat susah untuk dicari, Tiara menjadi model yang paling murah untuk dijual semula. Dengan angka jualan yang kurang memberangsangkan, pembuatan Proton Tiara dihentikan selepas 4 tahun, iaitu pada tahun 2000. Dan ianya menjadi satu lagi koleksi kepada Proton. Satu lagi koleksi yang gagal. Itulah, siapa suruh curang, lepas tu terhegeh-hegeh nak balik kat bini tua. Nombor 2. Naib juara. Proton juara. Maaf Proton juara, anda tidak menjadi juara. Anda hanya menjadi naib juara saja dalam video ni sebab ada lagi model yang lagi worst daripada Proton juara lepas ni. Tahun 2001, lahirlah sebuah mini MPV nasional pertama negara iaitu Proton juara, hasil kerjasama Proton dan Mitsubishi. Tapi malangnya, konsep microvan MPV ni tak diterima baik dalam pasaran tempatan. Mungkin mentaliti rakyat Malaysia belum bersedia untuk terima desain yang bergeometri ekstrim macam ni. Proton juara sebenarnya antara model paling kehadapan pada era tersebut. Banyak unique features yang tak ada pada model-model lain pada waktu tu, seperti electric power steering, satu-satunya rear wheel drive pada model-model Proton, mendapat sentuhan handling daripada Lotus, dan setting 6 tempat duduk penumpang yang boleh digerakkan, dilipat dan boleh disembunyikan. Saingan terdekat Proton juara pada waktu tu adalah Pro 2 Canary, juga sebuah kereta kotak tapi ia lebih simple dan mendapat sambutan baik di hati rakyat. Kadang-kadang menjadi terlalu berani dan terlalu kehadapan pun ada risikonya. Dan sekali lagi Proton diterajang di atas kegagalan yang teruk dan pedih bila rakyat Malaysia sendiri menghina hasil kerja mereka dan angka jualan Proton juara berada jauh di bawah sasaran sejak hari pertama dilancarkan. Akhirnya, pembuatan Proton juara terpaksa dihentikan pada tahun 2002, iaitu selepas 1 tahun lebih sahaja sejak ia dilancarkan. Hanya beberapa ribu unit saja pernah terjual dan ia menambah satu lagi model dalam koleksi kereta-kereta Proton yang gagal. Nombor 1. Kita dah lihat 4 daripada 5 model daripada tangga tercorot sampailah ke naib juara dalam carta kereta-kereta nasional yang paling gagal. Kebanyakan model-model tersebut kita boleh nampak hanya sedikit sahaja yang berada di atas jalan raya. Tapi model nombor 1 ni, saya yakin ramai di antara kita semua yang tak pernah nampak langsung kereta ni walaupun sekali. Dan mungkin ada yang tak pernah tahu pun tentang kewujudan model ni. So, model yang menjuarai carta kereta-kereta gagal nasional sepanjang zaman adalah Pro 2 Nautica. Memang tak boleh disangkal lagi, Pro 2 Nautica sememangnya layak untuk berada di tangga teratas carta kereta-kereta nasional yang paling gagal. Tahun 2008, keputusan Pro 2 untuk membawa masuk unit CBU Pro 2 Nautica ke Malaysia serentak dengan pelancaran kembarnya yang lebih tampan iaitu Toyota Rush sememangnya membawa padah dengan harga Nautica yang hampir sama dengan Toyota Rush iaitu RM90,000, manakala Toyota Rush dengan harganya RM95,000. Dengan perbezaan harga RM5,000 saja, lantas mudah untuk rakyat Malaysia untuk terus memilih kembarnya yang lebih handsome dengan logo Toyota yang konon-kononnya lebih premium untuk dipandu pulang ke kampung. Tambahan lagi dengan kadar interest rate untuk kereta-kereta nasional yang lebih tinggi pada waktu tu berbanding dengan kadar interest non-national car, menjadikan bayaran bulanan Pro 2 Nautica lebih tinggi daripada Toyota Rush. So, tak ada siapa yang terlalu kurang bijak untuk pilih Nautica berbanding Rush.
Pro 2 Nautica hanya sempat dipasarkan beberapa bulan sahaja, tak sampai pun 1 tahun, dan hanya 489 unit sahaja yang pernah didaftarkan. Hanya beberapa orang pelanggan sahaja yang memiliki model ni, dan selebihnya daripada angka 489 unit tu adalah unit-unit test drive dan orang-orang Pro 2 sendiri yang pakai. Inilah 5 model dalam carta kereta-kereta nasional yang paling gagal akibat keputusan daif daripada individu-individu atasan yang mempunyai kuasa dan suara untuk membuat keputusan, lantas dihukum oleh kuasa pembeli, rakyat itu sendiri. Selepas ni kita nak ceritakan pula tentang 5 model kereta-kereta nasional yang paling berjaya dalam sejarah otomotif Malaysia. Dan sekiranya korang nak lihat banyak lagi konten-konten fakta macam ni, bantu saya dengan 2 klik. Klik button likes dan klik button subscribe dekat bawah ni. Saya suka untuk ambil kata-kata ni. We Malaysian is not very scientific. We value trust more than truth. Fikir-fikirkan. Saya Nasrullah dan majulah industri otomotif negara untuk kebaikan rakyat Malaysia.